Assalamualaikum semua. Kita bersama saya lagi Wan dalam review City Motorsport. Hari ni saya dah tujuan kereta keempat City Motorsport buat. Kereta kat belakang saya ni adalah Ford Mustang. Nama dia Mustang Gt350 Police Dragg Carbon Fiber Accessory Kit. Tengok. Okey, itu saja review kita pada hari ini. Jangan lupa follow kita punya Facebook, Instagram dan subscribe kita punya YouTube. Search saja City Motorsport. Dekat situ pelbagai kita punya video kereta yang pernah kita buat, kita masukkan dalam tu dan you all semua boleh tengok.
Segala aksesori kita orang buka dalam tu lah. Kalau anda sayang kereta anda, boleh datang ke City Motorsport bertempat di Bandar Sunway. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.